5 cara cool menggunakan USB OTG di smartphone kita. Ramai tak tahu fungsi USB OTG di smartphone kita. USB OTG ataupun USB on the go adalah satu standard baru yang membolehkan device kita dihubungkan dengan USB device yang lain tanpa memerlukan komputer. Bahasa mudah, kita boleh jadikan smartphone kita hampir sama dengan komputer yang kita ada. Jom kita tengok 5 cara cool untuk menggunakan USB OTG. Okey, pertama, kita boleh hubungkan telefon kita dengan flash card ataupun external hard disk. Kedua, kita boleh hubungkan video game controller dengan smartphone kita. Kita boleh mengawal Android kita dengan mouse dan keyboard. Okey, keempat, kita boleh terus spring direct daripada smartphone kita. Okey, kelima, kita boleh kawal kita punya DSLR kamera melalui smartphone kita. Periksa sama ada smartphone kita dah port USB OTG atau tidak. Dia ada app yang dinamakan sebagai OTG App Checker. So, itu saja. Sekian, terima kasih.